TV KPM Hmm sedaknya bau roti. Wei lapar lah pula nak kelas ni. Eh, haa -ha, ya. Kita kan ada kelas. Tapi kenapa saya tak nampak cikgu saya ni? Mana cikgu saya? Cikgu? Oh cikgu Cikgu, Nisa, Cikgu kat sini. Oh, Cikgu Mashita. ingat tu yes, kat mana saya. lah Cikgu tadi? Saya tadi tengah nampak ni ha. Ada pula roti dekat Aa, kelas kita ni. Bau wangi tak? Ha, bau wangi. Rasa lah lah Cikgu. Ya, hari ni Cikgu bawa macam-macam jenis roti datang Wah. ke studio. Hari ni kita ada roti baget, hmm. ada croissant, roti ha. gandum, kita ada ban macam-macam lagi. Wah, tapi Cikgu, ha. kenapa roti ni ada dekat sini? Hai, Cikgu nak tanya Nisa kan. Hmm. Roti ni dibuat daripada apa? Roti semestinya bahan utamanya tepung cikgu. Betul. Roti dibuat daripada tepung. Ya. Macam kita tengok kat depan roti oh, dibuat ya. daripada tepung. Aha. Jadi tepung adalah input, input ha ah, input, input Baik. untuk menghasilkan roti. roti. Jadi roti itu dah ya. menjadi output. Output. Baik. Ha. Oh. Tepung input, roti output. Ya betul. Tapi cikgu, saya masih keliru sebenarnya apa kaitan dengan roti ataupun input output dengan apa yang kita nak belajar hari ni cikgu. Ya, betul. Jadi, kalau ni saya ada murid-murid di rumah pun nak belajar mengenai input dan output, so Baik. kita akan belajar dengan lebih dalam selepas ini. Okey, jom cikgu. Saya pun tak sabar nak masuk ke kelas tapi saya nak ambil satu boleh cikgu. Boleh, boleh. Silakan, silakan. Okay. Uh, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita di slot menengah rendah. Saya Nisa K akan bersama-sama dengan anda selama satu jam ini. Satu lagi mata pelajaran yang sangat-sangat menarik. Hari ini kita akan belajar asas sains komputer. Nisa harapkan murid-murid di rumah semuanya sihat sejahtera. Jaga keselamatan diri, jaga kesihatan diri dan ingat tiga perkara ini. Apa dia? Yang pertama mestilah pakai pelitup muka sekiranya anda keluar. Dan yang kedua, jaga penjarakan fizik jika satu minta atau lebih. Yang ketiga, jangan lupa untuk kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun atau gunakan gel pembasmi kuman apabila perlu. Baiklah, untuk sesi menengah rendah kita kali ini, jom kita nak persilakan Cikgu Siti Marshita Zakaria dari SMK Dato' Abdul Rahman Yaakob Botapera. Apa khabar Cikgu? Khabar Assalamualaikum. Terima kasih kerana kembali ke Diri TV KP. Hari ini satu lagi tajuk yang sangat-sangat menarik sebenarnya apa yang kita nak dalami pada episod kali ini pula cikgu Mashita. Ah, baik. Nisa dan uh -huh. juga murid-murid di rumah. So yeah. hari ini kita akan mendalami bahasa pengatur cara dan Python ah. di dalam subjek asas sains komputer tingkatan 2. Okey. Di akhir pembelajaran ini murid-murid akan dapat mengenal pasti, menjelaskan, yeah. menulis kod segmen untuk pemalar dan pemboleh ubah serta mengesan dan membaiki ralat. Baiklah, nampaknya ada beberapa perkara yang saya rasa macam alamak. Ah, adakah ini bakal menjadi satu sesi yang sukar buat nisa tapi saya pasti murid-murid di rumah dapat membantu nisa dan kita akan buat aktiviti bersama-sama nisa pun tak nak buang masa kan orang kata saya nak ajak cikgu untuk bersedialah untuk sesi kita pada hari ini saya nak jemput cikgu untuk sanitasi tangan Boleh. sebelum kita mulakan apa-apa aktiviti dan nisa pun ada uh, sanitasi tangan bersaiz poket yang nisa sentiasa hmm. bawa ke mana saja kita berada murid-murid di rumah pun kalau keluar ke mana-mana maklumlah kita sekarang ni dah diberi kelonggaran dan banyak sektor telah dibuka yang penting ambil vaksin dan jangan lupa jaga keselamatan diri serta orang sekeliling. Jadi hari ini kita akan belajar berkenaan dengan asas sains komputer dan nah cikgu saya rasa saya ingat lagi pembelajaran yang lepas. Betul. Ha, berkenaan dengan Python. Betul tak cikgu? Betul. Wah, hari ini mungkin murid-murid boleh ulang tonton episod yang lepas di saluran Didik TV KPM. Boleh bersedia dengan buku, nota, dengan pen dan pensel serta apa-apa sajalah yang diperlukan untuk sesi kita pada kali ini. Jom cikgu kita nak teruskan kelas kita. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Okey, murid-murid di rumah sekarang. Mm -hmm. So cikgu berganjak sikit ke sini. Boleh cikgu. So, Okey, jadi hari ini kita nak mendalami lagi tentang uh, kod arahan Baik. Python. So yang pertama adalah kita mesti mengetahui perbezaan antara pemboleh ubah dan pemalar. Mhm. Mm Okey. So pemboleh ubah ialah storan ingatan dalam komputer. ...yang digunakan oleh atau cara. Jadi pembuli ubah dia mempunyai dua nilai seperti di sini. Yeah. Apabila kita mengisytiharkan dia sebagai pembuli ubah... ...dia adalah contohnya seperti nama. Dan hmm. ini di, uh, dikenal pasti sebagai pengecam. Manakala pembuli ubah memegang suatu nilai. Sesuatu hmm. nilai itu mesti berada dalam double code seperti ini. Dan Baik. apa yang terkandung di dalam ini dikira sebagai nilai. Nilai. Ha. Ha. Sebagai nilai. Yang seterusnya ialah kita nak mengisytiharkan pembuli ubah tetapi ada beberapa syarat. So mm -hmm. syarat yang pertama hanya mengandungi abjad dan digit. Dia tak mm -hmm. boleh mengandungi simbol. simbol uh, eh. So apa yang berada di dalam papan kekunci kita simbol titik, simbol uh, palang so tak boleh ada. Yang kedua mm -hmm. harus menggambarkan nilai yang dipegang. dipegang. Contohnya pembuli ubah nama. Jadi mm -hmm. dia akan memegang nilai Nama. nama tidak boleh dimulakan dengan nombor oh. tak boleh mulakan macam satu nama mm -hmm. tak boleh dia mesti nama satu boleh baik yang kedua tidak boleh ada ruang ataupun space, space. contoh kita nak letakkan pemboleh ubah kita namanya nama murid mm -hmm. so nama space murid tak boleh dia mesti didekatkan contohnya nama hmm. nombor umur hmm. itu contoh-contoh pemboleh ubah ni boleh, boleh ke bantu cikgu bagi ya. satu lagi contoh pemboleh ubah Uh, cikgu kalau tinggi termasuk tak dalam pemboleh ubah Ha, tinggi pun tinggi. termasuk juga dalam pemboleh ubah. Baiklah, maknanya kalau saya tinggi 160 cm, 160 tu boleh jadi pemboleh ubah ya cikgu? Betul, kita oh. boleh jadikan perkataan tinggi itu sebagai pemboleh, pemboleh ubah. ubah. Baiklah cikgu Masita, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut sesi kita pada hari ini, nampaknya murid-murid semua dah semakin bersedia sebelum kita teruskan. Jom kita nak berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini di slot menengah rendah di Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM Oh, ambil cikgu tadi kita ada integer kan uh -huh. integer tu nombor yang tidak mengandungi perpuluhan dan pecahan integer terdiri daripada nombor negatif dan nombor bulat. Betul. Ha, kalau float, uh, float, float pula macam mana cikgu? Ha, float tadi uh -huh. kita mesti jenis data float tu mestilah mempunyai nombor perpuluhan. Tak kisahlah sama ada dia positif ataupun negatif. Hmm. Jadi apa sahaja nombor yang dalam perpuluhan disebut sebagai jenis data float. Float. Manakala, ha, string pula terbina daripada urutan Aksar. aksara contohnya ha, urutan aksara tu contohnya seperti hmm. apa sahaja nombor simbol dan huruf yang terdapat pada papan kekunci jadi bila kita susun huruf tu hmm. macam tadi kita susun didik tv kpm so itu semua adalah jenis data string, string. ha kalau boolean pula cikgu ha jenis data boolean pula adalah hmm. kita nak melihat ungkapan perbandingan sama ada lebih besar hmm. sama dengan ataupun lebih kecil Kembali menonton ke slot menengah rendah di Didik TV KPM bersama saya Nisakir dan Cikgu Masyita. Sebentar tadi sedutan yang murid-murid tonton adalah sedutan daripada episod yang lalu di mana kita uh, berkenalan dengan Python. Jadi jika murid-murid ingin mengulang tonton episod tersebut boleh ke saluran YouTube Didik TV KPM kerana hari ini kita nak sama-sama mendalami Python. Jom cikgu Masjidah kita teruskan sesi kita. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Okey, sebentar tadi kita dah tengok apakah syarat-syarat untuk kita nak menulis pembuli ubah. Mm -hmm. Jadi kita nak lihat pula apakah perbezaan antara pembuli ubah dan Pemalar. Jadi ada tiga perbezaan yang utama. Yang pertama hmm. adalah pemboleh ubah mempunyai nilai-nilai yang berubah-ubah. Berubah. Nama pun pemboleh ubah jadi nilainya boleh berubah. Yeah. Contoh macam nama. Nama hmm. memegang nilai, mungkin dia memegang nilai Siti. Mungkin hmm. memegang nilai Ali. Hmm. So berubah-ubah. Tetapi pemalar mempunyai nilai yang tetap. Contoh seperti uh, formula luas, yeah. formula uh, sfera, formula hmm. isi padu. So nilainya adalah tetap. tetap. Terdapat nilai yang perlu diingat. Jika pembuli ubah kita mesti mengingat nilai sebab nilainya berbeza. Mm -hmm. Tetapi pemalar pengatur cara tidak perlu mengingat label sebab mm -hmm. semua orang dah tahu semua orang tahu tentang formula yang sama. dihasilkan ha. sama sahaja. Pembuli ubah tiada nilai yang standard. Contoh mm -hmm. macam nama tak semestinya semua orang nama Ali dalam dunia kan. Betul. So mm -hmm. jadi tidak ada nilai yang standard. Tetapi pemalar mempunyai nilai yang Standard, standard di mana semua orang mengetahui mm -hmm. formula luas, formula isi padu. Ah yeah. ha, sebab itulah perbezaan antara pemboleh ubah dan pemalar. Ah ha, baik, ha, nampaknya okay. seperti yang kita lihat tadi contoh bagi pemalar, ah formula luas isi padu sama saja di mana-mana di dunia ini pun kita belajar, itulah formulanya betul. kan cikgu kan? Ha, sebab tu dia pemalar, dia Pema tetap, betul tetap, tak cikgu? Betul. Yeah. Okey. So seterusnya adalah mm -hmm. bagaimana kita nak menghasilkan fungsi input dan output. So mm -hmm. yang pertama kita belajar dulu fungsi input. Fungsi input adalah kita nak mendapatkan data daripada pengguna. Contohnya Baik. atur mm -hmm. cara meminta pengguna memasukkan sesuatu data yang sesuai. Mm -hmm. Contoh kita nak mengira uh, BMI. So jadi mm -hmm. kita uh, mintakan nama, mintakan tinggi mm -hmm. uh, daripada pengguna Baik. ataupun user lah. Mm -hmm. Okey, seterusnya adalah fungsi output. Mm -hmm. Fungsi output merujuk kepada maklumat yang dipaparkan pada skrin. Computer. Komputer maksud apa yang terpapar adalah output, output. dan output mesti menggunakan sintaks print. Hmm. P R I N T. Ha, dia mesti menggunakan sintaks bahasa Inggeris sebab Python adalah bahasa pengaturcaraan dalam bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Jadi Baik. kita akan menggunakan kod arahan dalam bahasa Inggeris iaitulah hmm. sintaks print untuk memaparkan output bagi nilai yang berada dalam double quote tersebut. Baik. Kalau kita tak letakkan double quote hmm. dia tak boleh membaca. Oh. Ha. Okey, so contohnya Nisa, pernah mm -hmm. tak Nisa gunakan aplikasi untuk mengira BMI? Ha, pernah cikgu. Jadi ha. Nisa kena masukkan tinggi, betul? Tinggi dan berat, berat. saya, cikgu. Ah, ha. ha, Nisa rasa senang ke susah kita pakai aplikasi itu? Oh, bertambah senanglah cikgu. Saya klik masuk data, klik masuk data, tekan butang dah dapat hasilnya. Betul. Jadi itulah fungsi input data dimasukkan dan fungsi output oh, BMI cool. yang dikeluarkan. Okay, seterusnya adalah kita melihat kepada operator perbandingan. Terdapat hmm. enam jenis operator perbandingan. Bagi operator yang pertama, dia bermaksud nilai di kiri dan kanan adalah sama. sama. Jadi bila nilai kiri dan kanan adalah sama, hmm. dia adalah Benar, benar. Kalau tidak dia akan sebut tidak benar tetapi hmm. dalam bahasa pengaturcaraan Python kita tak sebutlah tidak benar kita yeah. sebut false. False. Aa, hmm. false atau kalau benar kita sebut true. True. Ah. Hmm. Yang kedua adalah tanda seru dan sama dengan. Maksudnya hmm. tidak sama dengan nilai di sebelah kiri dan kanan tidak sama. Hmm. Jadi bila kita baca satu pernyataan kita mesti lihat sama ada benar ataupun tidak, tidak benar. benar. Seterusnya nilai yang keempat dan yang ketiga adalah lebih besar lebih macam besar. dalam matematik lah nilai di kiri lebih besar daripada nilai kanan ya yeah. ha, seterusnya nilai lebih kecil mm -hmm. kiri kecil daripada nilai yang sebelah kanan mm -hmm. ataupun lebih besar atau sama dengan ataupun kurang ataupun sama dengan yeah. dia lebih kurang macam operator matematik uh -huh. tetapi kita menggunakan penyataan dan hasilnya mm -hmm. ataupun outputnya adalah benar ke tak benar Oh. Ah, all Tapi kita menggunakan dalam bahasa Inggeris kan cikgu? Betul. False atau true. False yeah. atau true. Seterusnya adalah kita menggunakan kenyataan operator logik hmm. Contohnya and, or ataupun not. Hmm. Kalau and, penyataan di kiri dan kanan adalah betul. Betul. Kalau or, hmm. mungkin kiri mungkin kanan betul atau salah. salah. Maksudnya salah satu betul, salah satu salah. Hmm. Kalau not, kanan dan kiri penyataan adalah Salah. Ha, contohnya Nisa. Saya cakap hmm. Nisa adalah seorang murid yang tua dan muda. Dan tu maksud saya gunakan pernyataan and. Hmm. Betul tak? Agak-agak Nisa seorang murid yang tua dan muda. Ha, tidak benar, cikgu. False. False. False sebab ah. Nisa adalah murid yang muda. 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 kan. Nah, ha, jadi penggunaan and di situ salah. Sepatutnya hmm. cikgu gunakan uh, Nisa adalah seorang murid yang muda atau, atau. tua. Kita okay. menggunakan Oh di situ. Oh, baik. Ah, so itu adalah operator logik. Seterusnya operator tambahan matematik. Mm -hmm. Hanya ada tiga iaitu modulus, eksponen dan floor division. Mm -hmm. Walaupun dia bentuk macam peratus tetapi yeah. dalam bahasa pengaturcaraan Python dia disebut sebagai modulus. modulus. Ah, apa maksud modulus adalah uh, di sebelah kiri, nilai di sebelah kiri bahagi dengan sebelah kanan dan kita tidak nyah kita bukan kita nak nyatakan hasilnya tapi mm -hmm. kita nak nyatakan baki. Mm -hmm. Contoh A10 B2. Mm -hmm. 10 bahagi 2 jawapannya 10/2 5. 5. 5 ada baki tak? Ada. Tak ada baki. Tak cikgu. ada baki kosong. Ha. Jadi kita paparkan kosong. kosong. Ha itu maksud dia. Dia oh. memaparkan baki bukan mm -hmm. hasil. Okey, yang kedua adalah eksponen. Eksponen mm -hmm. adalah nilai di sebelah kiri dikuasakan dengan nilai di sebelah kanan. Ya. Yeah. Contoh A sepuluh, B dua. Jadi sepuluh hmm. kuasa dua. Macam hmm. tu. Ha. Yang ketiga floor division. Ada dua slash. Ha, atau dua, dua palang. Dua tanda palang di ha, situ. Dua tanda palang di situ. Maksudnya ini adalah sepuluh. A, 10. B, 2. 10 bahagi 2, 5. 5. Ini macam biasa. Uh -huh. ha, cuma maksudnya, modulus dan flow division lebih kurang. Tetapi, flow division kita memaparkan output seperti biasa. Uh -huh. Tetapi, modulus kita memaparkan, memaparkan baki. Baki. Ha, Baiklah. Baki. Cikgu Mahsyita, saya ada soalan. Silakan. Memandangkan murid-murid sekarang ni mengikut KSSM yang terbaru, uh -huh. mereka akan belajar asas sains komputer ini, saya nampak ada banyak simbol-simbol ataupun operator-operator yang mereka perlu ingat. Adakah ini mata pelajaran yang sebenarnya sukar untuk mereka ikuti? Oh, tak pun Sebenarnya hmm. uh, pembelajaran uh, lebih uh, dalam subjek asas sains komputer ni banyak dia punya uh, subtopiknya lebih hmm. kurang dengan matematik. Oh. Ha, jadi bila murid-murid belajar matematik dan belajar ASK mereka dapat kaitkan. Oh maksudnya ini pun ada juga dalam matematik ini pun hmm. juga ada dalam ASK. Ada juga dalam asas-asas ah. komputer tetapi Betul. perlu membezakan Betul. Uh, contohlah kita guna simbol peratusan kalau dalam matematik peratusanlah Betul. tapi kalau di sini namanya modulus Betul. kalau macam uh, simbol bintang macam tu ada dua eksponen kalau tanda palang macam, macam tu floor division, division. dan oh, ada beberapa okay. lagi simbol ataupun operator yang perlu kita ingatkan diharapkan murid-murid semua ambil nota ni pun kami nota ni a cikgu apa tadi balik dia tadi ah nak tengok Aa, yang nota tadi bila itu. nisa ambil nota hmm. kita pun boleh juga uji nisa selepas ha, ni ah nak uji saya lepas ya, ni ya boleh ke ha berpuluh kejak apa belum kejap? Ah cikgu, ah, saya cuba mana mana tadi cuba, cuba cikgu. Ah, ah, macam tu kan. Ah, okay. Nah, biasalah kita murid-murid di rumah diharapkan mengikuti dengan baik. Jika ada yang terlepas cikgu, ada yang baru duduk di hadapan kaca televisyen lah cikgu. Alamak. Mungkin anda boleh ulang tonton daripada awal apabila episod ini sudah berada di dalam saluran YouTube Didik TV KPM. Kita pun orang kata apa? Siapa yang dah duduk tu tak apa, kita teruskan terlebih dahulu. Yang pasti murid-murid di rumah semua bersedia. Tapi kan cikgu, kalau di dalam dalam peperiksaan, adakah mereka akan melakukan aktiviti amali atau menjawab soalan di atas kertas peperiksaan? Okey, dalam peperiksaan, dia akan menjawab soalan seperti biasa. Ah, ha, sebab baik. dalam peperiksaan itu, kita telah uji amali itu terlebih dahulu hmm, dalam baik. kelas dan hmm. kita telah buat pentaksiran bilik darjah. Hmm. Jadi, dalam, dalam peperiksaan, hanya jawab di atas kertas sahaja seperti biasa. Baiklah. Saya pun rasa macam oh cikgu nak tanya soalan ke Betul. nampaknya cikgu telah menyediakan saya dah ready saya dah nampak ni saya pun macam dah tak sabar lagi nak buat <laughs> saya cuba cikgu saya cuba okay. so cikgu terangkan dulu di sini hmm. ada dua pembeli ubah dan pemalat ini adalah Baik. peta buih berganda. Hmm. okey so maksud yang berwarna merah adalah ciri-ciri bagi pemalat manakala berwarna biru adalah ciri-ciri untuk pembeli ubah hmm. okey yang berada di tengah-tengah yang warna krim itu adalah persamaan ciri-ciri untuk pemulih ubah dan pemalar, pemalar. okey so cikgu nak minta nisa tolong kelaskan ciri-ciri untuk pemalar dan pemulih ubah baik cikgu di sekelilingnya ada maklumat-maklumat yang uh, cikgu telah sediakan jadi saya kena letakkan Betul. di manakah ia sama ada sila, di bahagian pemulih ubah atau di bahagian pemalar? Betul. Uh, turutan silakan. tak? Mengapa cikgu ya tak mengikut turutan, turutan? Tak mengikut turutan tak. tak? Okey, di tangan saya tidak perlu mengingat label dan nilai. Apa yang saya ingat ini adalah untuk uh, ciri pemalar. Ha. Ah, di mana uh, label atau nilainya sama saja. Betul. Jadi kita tak perlu ingat. Saya letak di sini cikgu ya. Silakan, silakan. Letak di sini. Okey, okay, di bahagian pemalar. Baik seterusnya saya nampak yang ini cikgu ha, contohnya nama contohnya nama hmm saya rasa yang ini uh, pemboleh ubah cikgu sebab dia boleh jadi nama dia boleh jadi umur dia boleh jadi tinggi betul tak cikgu betul pandai okay, saya letakkan di sini ha, alright kemudian kita pergi yang seterusnya digunakan ha. dalam python uh, adakah ini pemboleh ubah pemalar atau persamaan saya rasa dia persamaan cikgu sebab pembeli ubah dengan pemalar dua-dua ada dalam Python. Betul. Betul cikgu ya. Betul okay. jadi gunakan bersama-sama jadi yeah. dia persamaan. Baik Okey. yang right. ini maklumat yang seterusnya saya ada. Alamak kuat pula saya tampal tadi cikgu. Okey. yang ini nama dia mempunyai nilai yang, yang tetap. tetap. Wah, tadi saya dah sebutkan cikgu kalau hmm. tetap kalau sama maknanya dia pemalar. Betul. Betul ya, okay. Pemalar saya akan tampalkan di sini. Okay, saya harap dia tak jatuh cikgu ya? Oh. Ha, saya kena tekan boleh. kuat sikit baik. Boleh, boleh, boleh. Ha, maaf ya cikgu. Boleh. Saya cuba. Okey, baiklah. Ha, tak apa cikgu dia jatuh tapi tapi ah. saya ah, Tak apa, tak apa. Kita faham. Jawapannya di situ. <laughs> saya takut cikgu kan jawapannya salah. Ha, tapi kat sinilah jawapan saya ya cikgu. Betul, ya? betul, betul. Okey, kemudian Alright. saya ada perlu mengingat label dan nilai yang ini hmm. pun boleh ubah sebab uh, informasinya berbeza-beza. Ya, Maklumatnya kita mesti berbeza. Ingat. Baik. Alright. Okey betul, betul cikgu ya. Saya betul. dah berdebar ni. Alamak. Aa, nanti kita lagi. akan semak secara keseluruhan hasil kerja Nisa. Baik, Okey okey. Okey. Yang ini tiada nilai standard. Tak ada nilai standard kita boleh pergi kepada pemboleh ubah. Betul. Pemboleh ubah yang ini yang punya ini nilai yang berubah. Ha. Eh, ah betul ke cikgu? Betul betul. Nilai Kami berubah. Ah pemboleh ubahlah. Ah sebab dia berubah. Nama Baik. pun berubah. Betul. Yeah. Dia boleh berubah. Okey. Kemudian, ah, jatuh pula jawapan saya ni cikgu. Tapi okay. tadi cikgu nampak kan? Oh, saya tak nampak kat sini. Nampak, nampak ah, risau cikgu tak nampak. Nampak Murid di rumah, jom kita nak jawab sama-sama. Jom kita sambung jawab. Okey, yang ini saya ada nilai standard. Kalau nilai standard, dia mesti pemalar. Dia sama. Betul, ha, nilainya, nilai standard. Sama. Baik. Okey, kemudian saya ada maklumat yang disebut sebagai Perlu diisytihar. perlu diisytihar. Hmm, saya rasa kedua-dua pembuli ubah dan pemalas perlu diisytihar, cikgu. Cik betul. Go? Okay. Dia persamaan pembuli ubah dan pemalas. Okey. Ha. Ada satu lagi. Ada satu lagi. Tak apa. Yang ini tadi, ha, cikgu tahulah kan ha, jawapan ha, saya di tadi. Di situ. Okey, tak apa. Yang dia Yang ini kat contohnya pi sama dengan 3.142. Saya rasa dia pemalar, cikgu. Betul. Ha, Alright. saya tampakkan di bahagian pemalar. Okey, kuat sikit. Jatuh. Ha, sebab hmm. saya nak bagi kawan-kawan saya di rumah semua nampak jawapan saya ha, cikgu betul. saya harap jawapan saya dengan jawapan mereka sama, sama. Ha, macam mana cikgu oh, dengan hasil okay. kerja saya ah oh, hasil kerja oh. okey nampak semua betul cuma satu soalan cikgu nak tanya ha, iya, cikgu? tadi Nisa cakap ha. uh, pi sama dengan 3.142 sebab ya. apa Nisa cakap pi sama dengan 3.142 adalah pemalar hmm saya merasakan dia pemalar kerana nilai pi ni sama saja sepanjang pengaturcaraan betul tak cikgu betul betul oh baik betul saya dah berpuluh ni cikgu betul oh, ha, baik betul anda nyesal. okey sebab apa se uh -huh. sebab uh, pi sama dengan 3.142 digunakan dalam Uh, kita nak mengira luas sesuatu ha, uh, isi padu kan sesuatu yang luas sesuatu bulatan so jadinya memang nilai pi sama dengan 3142 adalah pemalar. pemalar jadi cikgu secara keseluruhannya ah uh, keseluruhannya berapa dari 10 bintang berapa bintang cikgu nak bagi saya okey kali ini cikgu bagi 5 bintang 5 dulu 5 bintang uh, okey kita tengok untuk seterusnya berapa bintang yeah, lagi yang saya dapat adakah saya akan dapat mencukupkan 10 bintang saya se uh, sehingga akhir pembelajaran kita murid-murid di rumah Maupun pastinya mereka nak lakukan aktiviti ini bersama-sama kita akan berhenti seketika kembali selepas ini di Slot Menengah Rendah di DTV TV KPM. KPM Didik TV KPM Terima kasih kerana masih menonton slot mendengar rendah di Didik TV KPM masih bersama saya Nisakih dan Cikgu Masitah dari SMK Dato Abdul Rahman Yaakob di Botapera. Ha, maklumlah panjang sikit nama sekolahnya, Cikgu. Ya, saya pasti murid-murid semuanya sedang bersedia menonton kita untuk slot seterusnya. Jadi jom kita pun tak nak buang masa. Murid-murid semua nampaknya hmm, dah bersedia. Mereka di rumah, Cikgu. Jom kita teruskan sesi kita. Okey, terima kasih baiklah Nisa dan anak-anak di rumah. Mm -hmm. Okey, so sekarang kita nak masuk ke bahagian kita nak menulis kod arahan. Yeah. So kita tengok kod mm -hmm. arahan yang pertama di sini. Baik. Okey, kod arahan yang pertama ialah boleh ubah yang cikgu isytiharkan ialah nombor satu. Mm -hmm. Nombor satu sama dengan input. Maksudnya okay. kita nak beritahu pada kod arahan mm -hmm. pada Python. Ini kita nak masukkan input dan nilainya adalah masukkan nombor pertama. Kita nak minta user ataupun pengguna masukkan nombor pertama Baik. dan berada di dalam double code. Mm -hmm. ha, so ini arahan kita kepada pengguna. Okay. Yang kedua adalah, kau boleh ubah yang kedua nombor 2. Mm -hmm. Kita tak boleh letak dua nombor kan? Ah. Sebab dia tidak boleh bermula dengan nombor. Jadi yeah. kita mulakan nombor 2 sama dengan mm -hmm. kita nak isytiharkan ini sebagai input yeah. dan masukkan nombor kedua. Mm -hmm. Ini ayat kita dan mesti dimasukkan di dalam double quote. Mm -hmm. Okey. Yang kedua Nombor satu, no, masih lagi pembeli ubah yang sama. Ya. Kemudian, kita mesti isytiharkan jenis data. Uh -huh. uh, jenis data ni kita dah belajar sewaktu uh -huh. um, sesi yang sebelum ini. Baik. Jadi, nombor satu sama dengan int, jenis data bagi integer iaitu uh -huh. nombor satu. Uh -huh. Maksud, apa sahaja nombor yang dimasukkan oleh pengguna pada pembuli ubah yang pertama ataupun nombor satu, kita akan kira sebagai nombor. Hmm. Ha kalau kita tak buat macam ni dia akan baca benda ini ataupun data ini sebagai string. Hmm. Ha jadi bila dia baca secara string dia tidak akan berlaku um, dia tidak akan berlaku operasi matematik. Baik cikgu. Ha, Okey so di sini kita letakkan jumlah sama dengan nombor satu tambah nombor dua. Bermaksud yeah. kita nak nyatakan pemboleh ubah ini sebagai pemilik ubat ini sebagai operator hmm. matematik. Oh, ha, dan seterusnya ya? print jumlah. So hmm. di sini adalah output. output. Okey, so cikgu dah terangkan sedikit tentang kod arahan. So cikgu yeah. nak minta ni untuk cadangkan nombor yang pertama. Okey, nombor yang pertama cikgu saya nak cadangkan nombor 10 nombor boleh cikgu. Nombor 10. Okey, jadi kita minta daripada pengguna letak 10. Hmm. Enter. 10. Yang kedua nombor kedua ni saya cuba. Yang kedua saya nak letak nombor hmm lima lah boleh cikgu? Boleh nombor 5. Okey dan kita tekan enter lagi dan dia kata nombor 15. Ah ha, maksudnya dia menambah kedua-dua jenis nombor. Kalau hmm. kita tak letakkan INT di sini, hmm. dia tak akan tambah dia hanya letakkan 10 dan 5. Ah ha, sebab hmm. kod arahan ni adalah satu aplikasi dia tak faham manusia hmm. yang lebih faham jadi hmm. manusia akan letakkan kita akan tetapkan ini adalah kita nak letakkan dia sebagai operasi matematik. Hmm. Okey. So, cikgu nampak Nisa macam bersemangat. Oh, saya sangat-sangat fokus, aa, cikgu. Bersemangat. Dan saya... Nisa pun macam nak tulis sesuatu. Nak aa. cuba tulis kod arahan. Saya nak cuba-cubalah. Tapi saya masih... Mungkin perlukan sedikit orang kata apa? Bimbingan. Ah, bimbingan. Saya aa. pasti murid-murid di rumah pun masih ada yang macam, ush, lah, betul tu Cikgu Masyitah ni tak sempat ni nak tulis nota-nota. okey tak apa. So, nanti hmm. kita tengok latihan yang kita akan buat sama-sama. Okey. Untuk latihan ini, Cikgu akan beri satu soalan Baik. supaya ni saya boleh jawab. So, kita tengok soalan. Mhm. Uh ha, -huh. ah, jom kita nak sama-sama uh, lihat soalan. Jadi murid-murid di rumah ni saya harapkan murid-murid semua dapat menjawab bersama-sama. Okey. So, kita tengok soalan dulu. Okay. Anda perlu membangunkan satu kod arahan yang mengarahkan pengguna untuk memasukkan nama dan umur. Jadi kita hmm. nak inputnya daripada pengguna adalah nama dan umur. Nama dan umur. Okey, kemudian output ataupun hasil yang dipaparkan menyatakan nama uh -huh. dan umur pengguna. Uh -huh. Okey, selepas tu kita nak nyatakan juga dekat umur pengguna nak tambah 10 tahun dari sekarang. Ya. Yeah. Ha, ah, so contoh output cikgu dah tunjuk di sini. Uh -huh. Okey, masukkan nama anda Contohnya uh, nama Siti. Siti yang berwarna biru tu adalah input yang input. dimasukkan oleh pengguna. Baik. Masukkan umur anda 89. Ah uh -huh. uh, agak berusia ni 89. Yeah. Jadi output yang bawah tu adalah kita menyatakan anda bernama Siti dan berusia 89 tahun uh -huh. dalam tempoh 10 tahun lagi anda akan berusia 99 tahun. Yeah. Maksudnya kita nak nyatakan input uh -huh. uh, daripada pengguna dan uh -huh. output mesti tu kita nak ada operasi matematik pula kat situ. Oh. Ha, Okey. So sekarang ni cikgu nak ke belakang sikit. Cikgu nak bagi Nisa masa untuk um, menghasilkan Wah. kod arahan. Saya ha. rasa macam programmer ha. dah. Ha, silakan silakan. Okey silakan ha. Nisa boleh buat dulu kat sini. Ha. Baik. Okey. Alright sekejap. Cikgu adakah kita perlukan aplikasi ataupun aa uh, aa uh, bahan-bahan tertentu di dalam komputer kita untuk menghasilkan aktiviti ni cikgu oh, untuk okay. jalankan so, ini Dalam kita nak hmm. run ah uh, saya boleh buat dalam kita nak uh, apa kita nak menghasilkan kod atau cara Python dia Baik. ada pelbagai jenis um, kita pelbagai jenis aplikasi yang boleh kita gunakan hmm. lah, So contohnya kita boleh gunakan aplikasi Tony hmm. ataupun kalau melalui telefon kita boleh pakai aplikasi Pyroid 3. Hmm. So pelbagai aplikasi boleh kita gunakan yang boleh menterjemah kod bahasa pengaturcaraan Python. Baiklah sekarang ni okay. Nisa sudah pun sanitasi tangan Nisa boleh sebelum so, aktiviti akan okay. masukkan. Nisa akan, so, masukkan. So, Nisa akan uh -huh. cuba menghasilkan kod arahan. Okey, so menghasilkan kod arahan ini juga uh -huh. sangat perlu supaya kita boleh mengetahui apa mungkin ada berlaku kesalahan, hmm. mungkin ada berlaku perkara yang di luar dugaan kita. Uh -huh. so kita akan menanti Nisa untuk menyiapkan. Baik, saya okay. so, berjuta apa akan berlaku? sekiranya nisa uh, tersalah masukkan uh, arahan ataupun input ataupun kod yang tertentu ke dalam uh, ini so kalau murid-murid di rumah pun nak tahu apa yang berlaku hmm. kalau kita letak benda yang salah ataupun berlaku kesilapan uh, so kita akan tengok lepas ini. ada tak berlaku kesalahan baik saya cuba cikgu uh, ya okay, silakan uh, adakah saya perlu masukkan data ataupun input yang yang uh, secara rawak Ataupun Aa. seperti yang kita telah lihat tadi. Ah, Okey, sekejap lagi kita akan tengok. Mm -hmm. Kita akan baca dulu kod arahan yang Nisa dah lah hasilkan tu. Lepas Baik. tu baru kita tengok ada betul ke, ada salah ke, ada kesilapan yang perlu kita baiki. Baiklah, saya Macam cuba, cik cik saya cuba. saya Nisa cuba, dah siap ke? Okey. sekejap, sekejap juga. sikit, ni. sikit lagi Nisa. Sikit lagi. Rasa ni, Memang eh, senang saja kan? Ah, macam senang saja ya. tapi maklumlah kita mula-mula kan kita nak cuba ni Takut ada sedikit kesalahan, hmm. mungkin ada kekeliruan, mungkin perlu ulang kaji dengan lebih lagi. Hmm. Okay. Ah, tak ada masalah. Okay. Mungkin cikgu, uh, sementara saya menyiapkan ni mungkin cikgu boleh imbas kembali dengan murid-murid di rumah. Betul. Uh, apakah langkah pertama yang kita boleh lakukan? Hmm. Okey, pertama sekali kita mestilah mengisytiharkan pemboleh ubah. Pemboleh ubah. Betul, macam Baik. tadi kita isytiharkan pemboleh ubah, dia mesti... Hmm. Uh, tidak boleh bermula dengan nombor. Dia Tidak mesti. boleh bermula dengan nombor. Oh, Tidak boleh bermula dengan nombor. Okay. Ah, kena padam. Ah, padam. Tidak boleh ada space ataupun ruang. Okay. Ah, dan juga pembuli ubah itu mesti kita menjelaskan tugas yang dilakukan. Hmm. Ah, selepas itu kita mesti nak tahu apa jenis data yang kita nak gunakan. Hmm. Macam dalam pembelajaran sebelum ini dalam episod Jom kita mengenali Python. Saya so, cek, dah ajarkan mengenai jenis-jenis data so dalam uh, dalam Uh, kod, nak menulis kod arahan Python, kita boleh menggunakan jenis data tersebut. Hmm, baik. Okay, Nisa, Jadi, so, nampak macam dah siap lah tu. Uish, macam dah siap cikgu, macam lah macam. Macam dah siap. Ha, saya cuba, saya cuba cikgu. Eh, kejap. Ha. Ha, macam salah je ni cikgu. Okay, tak apa, tak apa. Eh, tak ada masalah. Bukan, bukan. Kita mencuba. Kita ha. mencuba. Ada apa-apa salah, nanti murid-murid di rumah pun boleh belajar. Ha. Tak salah kita belajar daripada kesilapan. kesilapan. Maklumlah uh, pada awalnya mungkin sedikit takut-takut dia cikgu, murid-murid di rumah pun Dapat, orang kata apa, belajar daripada apa yang sama-sama kita uh, telusuri pada hari ini. Betul. Cikgu, sikit-sikit, cikgu. Oh, saya okay, yakin sikit. saya boleh buat ni, cikgu. Aa, tak ada masalah. Nampak macam mudah, tapi bila buat sendiri, mulalah rasa macam alamak, macam sukar je. Aa, okay. Tak ada masalah, murid-murid kat rumah dah belajar daripada episod yang pertama sebelum mm -hmm. ni. Mari, jom berkenalan dengan Python. So, By kali ini yang kedua kita akan lebih mendalami. Mendalami Python. Python, okay. betul. Adakah kita akan gunakan simbol-simbol ataupun uh, apa yang telah kita pelajar tadi? Yang kita lebih akan besar? Guna kita kaguna juga mungkin Haa. kita gunakan lebih kepada operasi matematik Haa. sebab kita nak menambah usia Baik. lagi 10 tahun ah saya rasa dah siap ni cikgu cepat cikgu aku okay. tengok Haa, okay. betul terima ke terima tidak? kelas Nisa ni saya ke sana saya ambil ruang sedikit okay. bagi memastikan perjarakan fizikal sentiasa okay. dijaga jadi tadi Nisa pun dah sanitize kan sebelum Haa. gunakan betul. cikgu pakai sanitize sekali lagi Haa. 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 betul kita mengamalkan SOP okey so terima kasih macam mana cikgu ya jom kita tengok aye eh, macam Nisa menggunakan buat e tadi yang sama aje. Okey, hasil yang Nisa ha. buat tadi. Ya. Yeah. Okey. So tadi kita boleh lihat pada skrin. Mm -hmm. Di situ adalah uh, kita gunakan pemulih ubah nama dan input. Input. Yeah. So nama dia memegang uh, nilai nama lah. Input mm -hmm. masukkan nama mm -hmm. anda sebab kita memang nakkan nama kan. Yeah. Yang kedua tadi soalan cakap minta umur. Mm -hmm. So jadi input masukkan umur anda. so jadi kita print maksudnya kita nak paparkan anda bernama uh -huh. nama apa yang dipegang oleh pembeli ubah yeah. dan berusia umur apa yang dipegang oleh pembeli ubah umur uh -huh. dan letakkan tahun tahun ah hmm. yang kedua kita nak print lagi dalam uh -huh. tempoh 10 tahun lagi anda akan berusia pembeli ubah umur tambah lagi 10 Tahun. Okey, so ini yang Nisa buat tadi. So, kita nak uji sama ada betul ataupun tak. So, kita ah, tengok. Berdua-dua lah, cikgu. Nah, so, kita tengok di bahagian atas ada berwarna biru. Dia yeah. tulis situ run current script. Maksudnya kita mm. nak uji. So, mm. kita tekan. Okey, masukkan nama anda. Nama Nisa, cikgu Nisa, masukkan. Ha. Nisa. Ha -ha. Masukkan umur anda. 25, cikgu. 25, muda lagi. Ha, muda sangat. Okey, tekan enter lagi. Eh, eh. Ha. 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 Kenapa ni? Mungkin ada sedikit aa, kesilapan tadi Nisa masukkan input input yang tidak aa, yang tidak orang kata apa tidak betul. Tidak betul. Ha. So kita tengok di sini ada berlaku hmm. aa, kesalahan ataupun ralat sebab ah. dia dah muncul ayat-ayat yang berwarna merah. Oh. Ha, bila munculnya berwarna merah ni maksudnya ada berlaku ralat. Hmm. So aa, dekat sini agak-agak Nisa dekat mana yang boleh kita betulkan? Hmm saya rasa kan cikgu sebab uh, apa yang kita boleh betulkan ya ha uh, ha uh. kejap-kejap cikgu ha uh, saya pun dah keliru terus takut ha uh, uh, terus ber... ada rasa takut ha uh, biasalah mungkin kita boleh betulkan dekat bahagian ni ha bahagian apa ni bahagian, bahagian print, print. Ah. ya betul dekat bahagian print okey contoh di sini kita baca balik ya print dalam tempoh 10 tahun lagi, anda akan berusia 10 tahun. So, umur di sini. Tetapi, kita tak nyatakan jenis data umur ini. Ya. Ah, umur adalah jenis data integer. Ya. i t Kita masukkan kod arahan yang sesuai untuk ah uh, uh, bahasa pengaturcaraan python memahami ya. int so kita uh -huh. tambah jenis data di sini Baik. so kita uji sekali lagi uji tapi sekali lagi. ya tapi sebelum tu kita uh, clearkan dahulu oh, alright so, buah saya cikgu kita, kita lihat uji hasilnya hasil sekali lagi okey masukkan nama anda sekali lagi nisa, nisa umur, 25. umur 25 tahun Wow, betul cikgu Betul. Anda Yeay. bernama Nisa dan berusia 25 tahun. Dalam tempoh 10 tahun lagi anda akan berusia 35 tahun. 35. Betul. Tahun. Maksudnya bila dah tidak ada ralat, uh -huh. tidak ada lagi notifikasi berwarna Mira. Ah, Wah, sekali dapat hasilnya. Wah, Wah. lega saya cikgu. Saya harapkan ah. murid-murid di rumah yang terus sama mencuba dan melakukan aktiviti ini tidak mendapat ralat. Tapi kalau ada ralat tak mengapa, boleh uh, tengok balik mana bagaimana yang perlu kita sama-sama betulkan. Betul. Wah, saya rasa macam Oh nasi baik dah saya tadi dah risau cikgu Alamak dah merah-merah ni macam mana? Ah, betul Sebabnya kita mesti belajar uh -huh. daripada kesilapan yang berlaku kita yeah. baiki kesilapan yang berlaku. Betul tu dah sekiranya kita lakukan uh, banyak uh, latihan pengukuhan dan sebagainya murid-murid uh, dapat kuasai dengan baik. Cikgu apa yang akan berlaku uh, apa akan berlaku? Apakah perkara yang membolehkan murid kehilangan markah ketika di taksir apabila uh, membuat aktiviti ini cikgu. Okey contoh bila kita dibuat buat pentaksiran apabila mm -hmm. berlaku ralat tetapi murid-murid tak betulkan kesalahan ataupun ralat yang berlaku. Murid-murid mm. kata oh ada berlaku salah tapi tak tahu kat mana nak betulkan. Mm -hmm. Ah jadi murid pun tak betulkan. Ayuh. Jadi itu bermaksud akan mengurangkan markah untuk pentaksiran bilik darjah. Baiklah. Ah jadi sebaiknya anak murid mm -hmm. bila berlaku kesilapan cari ralat mm -hmm. dan baiki. Baiklah. Saya pun Okey tadi dah ada ralat, dah berdebar, dah tahu macam mana nak betulkan. Diharapkan murid-murid di rumah pun ambil nota di bahagian mana agak-agaknya mungkin bahagian a uh, integer kita tadi tu nampak macam sedikit saja tapi Betul. itu dia ada sekali dia keluar yang ralat tu terkejut saya. Betul. Ha terus berdebar. Baiklah cikgu, right. jom, kita nak so, teruskan. Kita sambung, kita uh -huh. lihat kod arahan yang seterusnya. Right. Okey. Berikut arahan di sini ialah A sama dengan 7, uh -huh. pemboleh ubah A sama dengan 7, uh -huh. B sama dengan nilai. Uh -huh. Dan kita nak letakkan print A lebih besar daripada B. Ini uh -huh. adalah satu penyataan. Uh -huh. Dan kita nak tengok jawapannya sama ada uh, false ke true. False ke true, benar atau ha, tidak sebab benar ya? dia cakap 7 lebih besar daripada 9. Hmm. Ha, Agak-agak ni betul ke salah? Semestinya salah, 7, tidak benar iaitu uh, false. False, ha. kita run dan betul false. false. Ha. Ah, Maksud dia menggunakan operator logik. Mm -hmm. Ah, ha, tu fikirkan logik. Kita betul. yang fikirkan. Mm -hmm. Bila print a lebih besar daripada b betul ataupun salah. Mm, Okey, so seterusnya kita cuba satu lagi ikut arahan. Mm -hmm. Okey, satu lagi adalah a Allah. So a 20, b 15. Print a. Okey, ini bukan nama peratus, ini nama apa tadi? Modulus. Cik Modulus cik betul. Ha. Pandai Nisa. So, 20 modulus dengan 15. Hmm. Ini membawa maksud 15, eh, 20 akan dibahagi dengan 15 dan kita akan ambil hmm. baki. Yeah. Okey, cikgu nak ingatkan murid-murid, uh, bila kita nak buat pembahagian dalam uh, modulus ini, kita hmm. tak boleh menggunakan kalkulator. Sebab hmm. bila kita gunakan kalkulator, dia akan memberi kita nilai yang ada perpuluhan. Betul, banyak pula tu cikgu, ah, perpuluhan. So, ha -ha. kalau dalam ini... Dalam penggunaan modulus, kita hmm. akan menggunakan secara manual. Hmm. Contoh, bila cikgu tunjukkan di sini. Okey, mari kita lihat sama-sama murid-murid. Okey, contoh di situ. 5 A sama dengan 20 dan B sama dengan 15. Hmm. So, kita akan tengok sini. A, 20. 20. B, 15. Dan kita nak membahagi, iaitu A modulus dengan B. 15, B. So, 15 di sini, bahagikan dengan 20. Hmm. 15 bahagi 20. 15 darab Satu. berapa dapat 20? 1. 15. Ha. Ada baki ke? 20 tolak 15 bakinya 5. 5 dan kita hanya akan ambil baki. Mm ha -hmm. ah, so kita nak tahu betul ataupun tak kita akan uji dulu kod arahan Jom, kita. kita uji. Okey. So jawapannya 5. 5. So maksudnya di sini kita hanya mengambil baki. baki. Kita kalau kita taip pada kalkulator dia akan naik kosong perpuluhan apa-apa apa-apa. Ya, so kita hai. tak nampaklah baki 5 tapi kalau kita, kita pakai secara manual uh -huh. kita akan ambil baki sebagai output kepada a modulus b tadi. Baik. Ha okey. Okay. Ada soalan lagi cikgu oh, soalan mesti. Saya rasa macam bersemangat pula Nak cuba menjawab tu aa, Tapi ini. sebelum tu kan cikgu yeah. Sebelum kita pergi pada aktiviti seterusnya Murid-murid di rumah pun aa, Ada sedikit alamat alamak, alamak aa, Nak terkejar-kejar pula Nota kita pada hari ini Tak mengapa murid-murid semua Jom kita rehat seketika Nisa nak jumpa anda semua selepas ini Di Didik TV KPM Oh eh KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton slot menengah rendah di Didik TV KPM masih bersama saya ni Sakir dan Cikgu Masyita dan hari ini mata pelajaran kita asas sains komputer tajuk kita mari mendalami Python. Banyaknya kita dah belajar hari ini kan cikgu. Betul Nisa. Okey, bila kita dah belajar banyak hari ini, ya. so kita uh, rasa tak molek rasanya hmm. kalau kita tak ada ujian sikit lagi. Boleh Nisa? Ah, cikgu nak uji saya, boleh. Oh, saya okay. bersedia dan saya harap murid-murid di rumah dapat menjawab bersama-sama dengan kita. Jom okay. cikgu, saya dah, so, sedia. saya dah sedia. Soalan yang pertama di sini yang adalah, pertama. A sama dengan lima, hmm. B sama dengan sepuluh. Hmm. A eksponen B, maksudnya A lima dikuasakan dengan sepuluh. Lima ah. dikuasakan dengan 10. dengan 10. Agak-agak oh. apa jawapannya? 5 dikuasakan 10 kejap. 5 kuasa 10. Oh, saya tengah ingat. Oh, uh -huh. ha. Ha, saya tahu dah jawapannya yes. cikgu. Agak-agaknya Nisa. 90. Oh, macam banyak je nombor lah. Ha. Tapi ini jawapannya 9765625. Betul. Nak baca itu hmm. adalah 9,765,625. So, A eksponen B akan mengeluarkan output nombor ini, hasil ini. Ya, kalau kita tekan okay. kalkulator pun dia akan keluar yang sama, cikgu. Betul. Ha, kita akan buatkan 5 kuasa, kuasa 10. 10. Maknanya okay. 5 darat, 5 darat, 5 darat. 5. Sampailah 10, kali. Sampai 10 kali. kali. Betul. Terima kasih. Haa. Yang pertama, soalan yang kedua. Yang kedua di tangan saya ni, Cikgu. A, 5. B, 10. Mm -hmm. Kita nak print A tak sama dengan B. Tak sama dengan B. Jadi, agak-agak jawapannya. Haa. A tak sama dengan B. 5 tak sama dengan 10. Penyataan hmm. tersebut. Agak-agak. Saya jawapannya? rasa jawapan dia tidak benar. False. Tidak benar ataupun false. Haa. Haa. Kalau bahasa pengatur caraannya, bahasa uh, Inggerisnya, false. Haa. Allah. Haa, alamak. Haa. Tapi, tidak benarlah jawapan dia, Cikgu. Betul. Jawapannya haa. adalah false. Ya false. Baik. Ha, ah, ini dia jawapan okay. saya. So betul oh. jawapannya a mm. tidak sama dengan b adalah false. Okey. Soalan okay. yang terakhir untuk Nisa hari yang ini. Yang Terakhir. Ah. Ha. Okey. A5 B10. Mm -hmm. A lebih besar atau sama dengan B. Maksudnya mm. 5 lebih besar atau sama dengan 10. Lebih ah. besar atau sama dengan 10. Agak-agak ah, agak jawapannya. Eh salah cikgu mesti sebab lah kita salah. Guna Uh, operator logik betul ah ha, semestinya 5 lebih kecil jadi penyataan ini adalah tidak benar Ada Tidak benar ataupun false ha, betul jadi macam mana murid-murid di rumah diharapkan murid-murid pun dapat menjawab sama-sama dengan kita pada hari ini mungkin ha. kita boleh imbas kembali apa yang telah kita Pelajari setakat hari ini cikgu atau cikgu nak tanya saya nak uji saya ha, pula. betul jadi sebelumlah kita nak mengakhiri mm -hmm. ataupun nak segmen kita tapi cikgu nak tanya dulu Nisa. Ya. So panjang kita dah belajar daripada awal tadi, apa mm -hmm. yang agak-agak Nisa dah boleh, hari ini balik rumah Nisa boleh ingat, apa yang ya. cikgu ajar hari ini? Kita dah sama-sama belajar berkenaan dengan pemboleh ubah dan juga pemalar. Ha, mereka ada ciri-ciri atau syarat-syarat masing-masing dan mereka ada persamaan. Betul. Ha, yang mana kita dah lakukan aktiviti-aktiviti bersama-sama dan kita ada fungsi input dan fungsi output. Kita ada operator perbandingan, operator logik dan kita ada juga operator tambahan. Betul tak cikgu? Betul. Oh, nasib baik oh, saya ingat. Memang hebat sangatnya hari ini. Betul. Hmm. Jadi hari ini, apa yang saya cakap tadi itu kita dah yeah. belajar mengenai pemboleh ubah. Hmm. Syarat-syarat pemboleh ubah, pemalar, fungsi input yang kita minta daripada yeah. pengguna. Hmm. Fungsi output iaitu apa yang terpapar di skrin. Baik. Operator perbandingan, operator logik iaitu E, N, O, aa, operator yeah. tambahan matematik ya yeah, termodulus eksponen dan That juga floor division floor division satu lagi cikgu tadi yeah. saya ingat kita ada belajar bagaimana nak membetulkan ralat betul bila-bila ha, ha, ada kesilapan ha, ha, si ha, bila ada notifikasi warna merah kita mm -hmm. boleh betulkan betulkan yang penting perhatikan betul-betul sekiranya ada sesuatu yang tertinggal ada yang tersalah taip mungkin terjarak ada space betul, terletak betul. nombor di hadapan semua itu ke? mempengaruhi ya yeah. Baiklah, okay. jadi so, murid-murid di rumah ini? Uh, yeah. Saya harapkan mereka kalau nak ulang tonton episod ini Nak ulang kaji apa yang telah kita pelajari Sama-sama pada hari ini Jangan lupa anda boleh tonton kembali episod ini Di saluran YouTube Didik TV KPM Pastinya cikgu ramai yang nak uh, Yang hendak mendapatkan bahan pembelajaran Ataupun latihan pengukuhan Bagaimana Betul. cikgu murid-murid di rumah nak dapatkan okay. Kalau murid-murid di rumah nak dapatkan Latihan dan bahan untuk buat rujukan uh -huh. So boleh melayari Portal Delima lima sumberku pada link yang tertera sebab dekat situ ada pelbagai bahan dan juga rujukan yang boleh murid-murid lakukan. Ya, betul tu. Boleh ke pautan yang kami paparkan di kaca televisyen anda dan lakukan aktiviti maklumlah. Saya kira uh, penguasaan sesuatu tak kiralah asas sains komputer ataupun mata pelajaran yang lain kalau lakukan aktiviti latihan pengukuhan yang berterusan anda pasti boleh lakukannya nanti kembali ke sekolah cikgu masih tanya ha ni apa dia dah tahu dah true dah false dah tahu jawapan ha dan jawapannya Betul. baiklah yang penting aa, anda ingat ciri-ciri yang kita belajar sebentar tadi kerana ini akan membantu anda untuk menjawab soalan dengan lebih orang kata apa, tepat Betul. baik saya nak ucapkan terima kasih berbanyak-banyak kepada cikgu Marcita sama-sama ah, ha, kerana bersama-sama dengan kami cikgu Siti Marcita dari SMK Datuk Abdul Rahman Yaakob Bota Perak kerana bersama-sama dengan kami terima kasih murid-murid di rumah satu lagi soalan boleh cikgu ya silakan, silakan. saya nak tanya soalan hmm sekiranya Sekejap, sekejap, ah Saya dah tadi saya ingat apa yang saya dah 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 tanya tadi. Dah dapat idea dah tu. Dah dapat idea dah. Sekiranya kita tersalah, ah, tersalah terbalikkan ciri pemboleh ubah dan juga ah, maklumat ah, input mengenai pemalar, apa hmm. yang akan berlaku? So kalau kita tersalah, hmm. macam tadi dia akan naik notifikasi hmm. ralat berwarna merah. So walaupun hmm. kita macam tersilap letak hmm. koma, tersilap space yeah. ataupun tak letakkan kurungan, kesalahan-kesalahan hmm. yang kecil pun dia tetap akan Uh, keluar notifikasi ralat berwarna merah. Baik. Aa. Jadi di sini apa yang penting bagaimana nak mengelakkan ralat tu cikgu? Ah, mengelakkan ralat dalam uh, setiap orang yang menjadi pengatur cara mm -hmm. ataupun kita sebut sebagai programmer mesti akan berlaku ralat. Dalam yeah. kehidupan harian kita manusia mesti ada ralat tetapi yeah. bagaimana cara kita nak membaiki ralat tersebut yang akan mm -hmm. menjadikan kod arahan kita itu betul dan tepat. Baiklah cikgu sekarang ni saya nampak cikgu dah bersedia ha, dengan kita punya arahan input output, print semua dah ada lah. Kita akan lakukan aktiviti bersama-sama apabila kita mengakhiri episod kali ini. Saya harapkan murid-murid di rumah dapatkan bahan pembelajaran, bahan rujukan dan juga latihan pengukuhan di portal Sumberku seperti di Pautan Yang Tertera di Kaca Televisyen anda. Sekali lagi terima kasih Cikgu Kamal Terima kasih semua yang menonton. Teruskan menonton saluran Didik TV KPM. Saya Nisa K. Jumpa lagi.